Assalamualaikum. Saya Najihah binti Muhammad Nawawi. Uh, saya akan membentangkan ah uh, part saya hari ini iaitu pengenalan kurikulum uh, kebangsaan dan kurikulum uh, antarabangsa. Uh, uh, untuk uh, pengenalan kurikulum kebangsaan, kurikulum uh, kebangsaan adalah Suatu program pendidikan yang termasuk kurikulum dan kegiatan kokurikulum yang merangkumi semua pengetahuan, kemahiran, norma, nilai, unsur kebudayaan dan kepercayaan. Kurikulum ini juga uh, adalah kurikulum yang telah ditetapkan oleh kerajaan untuk sesebuah negara. Uh, seperti di Malaysia, uh, kita menggunakan uh, Curriculum Standard Sekolah Rendah dan Curriculum Standard Sekolah Menengah KSSR dan KSSM Kurikulum Kebangsaan juga membantu uh, perkembangan murid dari segi uh, jasmani, uh, rohani, mental dan emosi dan seterusnya tujuan utama untuk pengenalan kurikulum kebangsaan ialah menanam dan mempertingkatkan nilai moral yang diingini untuk menyampaikan pengetahuan. Kurikulum kebangsaan terbahagi kepada lima iaitu yang pertama ialah kurikulum asuhan dan didikan awal kanak-kanak. Yang kedua, kurikulum standard prasekolah kebangsaan KSPK yang ketiga kurikulum bersepadu sekolah rendah KBSR keempat ialah kurikulum standard sekolah rendah KSSR dan yang kelima ialah kurikulum bersepadu sekolah menengah KBSM Kurikulum kebangsaan pula digunakan di sekolah-sekolah antarabangsa dan diiktiraf di peringkat global. Kurikulum antarabangsa merujuk kepada kurikulum pendidikan yang dirancang dengan mengambil kira konteks global memenuhi keperluan pelajar dari pelbagai latar belakang budaya dan sering berlandaskan standard pendidikan antarabangsa. Kurikulum ini juga bertujuan untuk membentuk pelajar yang memiliki kebolehan akademik serta kemahiran insaniah yang diperlukan untuk bersaing dalam dunia global. Antaranya ialah uh, International uh, Baccalaureate (IB) yang kedua ialah Cambridge Assessment International Education (CAIE) dan yang ketiga ialah American Common Core Curriculum iaitu Alexander and Simon 2020. Objektif umum a kurikulum ialah yang pertama untuk membentuk individu yang berilmu, berkemahiran dan berakhlak mulia. Yang kedua ialah meningkatkan tahap literasi numerasi dan kemahiran berfikir dalam kalangan pelajar. Yang ketiga aa, adalah untuk melahirkan warga negara yang bertanggungjawab dan berdaya saing di peringkat global. Yang terakhir ialah menggalakkan inovasi, kreativiti dan pemikiran kritis dalam pembelajaran. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Sharifah Nurul Ashikin binti Said Buniyamin. 5155959. Okey di sini saya ingin menerangkan tentang dua ciri-ciri uh, kurikulum iaitu ciri-ciri kurikulum uh, kebangsaan dan juga ciri-ciri kurikulum antarabangsa. Kita pergi dulu kepada ciri-ciri kurikulum uh, kebangsaan. Okey, yang pertama dibangunkan berdasarkan falsafah pendidikan negara yang menetapkan matlamat dan hala tuju pendidikan. Yang kedua merangkumi aspek intelek, emosi, rohani dan jasmani untuk membentuk individu yang seimbang di kalangan pelajar. Uh, Okey, yang ketiga menggalakkan pembelajaran sepanjang hayat dengan kaedah yang pelbagai seperti pembelajaran digital dan eksperimen. Menyediakan peperiksaan dan pentaksiran berdasarkan standard kebangsaan yang ditetapkan oleh negara Okey. Uh, itu adalah ciri-ciri kurikulum uh, kebangsaan. Kita pergi kepada ciri-ciri kurikulum antarabangsa. Okey, biasanya menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa utama tetapi boleh merangkumi bahasa lain. Dia atas uh, sesuatu uh, sekolah yang dibangunkan oleh negara-negara yang uh, lah. Yang kedua, membantu pelajar memahami isu-isu global seperti perubahan iklim hak asasi manusia dan ekonomi dunia. Dia merakumi seluruh uh, dunia yang ketiga, menggunakan kaedah seperti pembelajaran berasaskan projek, kajian kes dan penyelidikan untuk kefahaman pelajar dengan lebih mendalam lagi tentang sesuatu uh, projek dan juga subjek yang dipelajari Okey, yang keempat, membentuk pelajar yang berdaya saing dan bersedia untuk mem pembelajaran berterusan sepanjang hayat. Dia boleh mengamalkan ilmu yang dia ajar, ilmu yang dipelajari dengan mengadaptasikan di dalam kehidupan seharian sepanjang hayat. Seterusnya kita uh, bergerak kepada contoh kurikulum. Contoh kurikulum terbahagi kepada dua, contoh kurikulum kebangsaan dan contoh kurikulum antarabangsa. Uh, bagi contoh kurikulum kebangsaan, kurikulum standard sekolah rendah dan juga menengah iaitu KSSR dan KSSM dibangunkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia KPM menekankan keseimbangan antara akademik dan core kurikulum bagi melatih jati diri uh, pelajar lah. Lepas tu subjek teras seperti bahasa Melayu, matematik, sains, pendidikan Islam ataupun moral dan sejarah diwajibkan. Uh, seterusnya contoh kurikulum antarabangsa. Uh, contoh kurikulum antarabangsa uh, terdapat banyak tapi di sini saya ambil satu uh, sebagai contoh iaitu Cambridge International Curriculum. Ia asal daripada United Kingdom. Dia menekankan pendekatan pembelajaran yang mendalam dan analitikal iaitu bermaksud uh, suatu pendekatan yang menggunakan memecah masalah berdasarkan analisis dan pemahaman mendalam terhadap suatu topik yang uh, terperinci lah. Okey. Uh, selepas itu dia menggalakkan fleksibiliti dalam memilih pemilihan subjek. Okey, terima kasih Ashikin. Seterusnya saya akan saya Nur Izza Bintu akan meneruskan pembentangan mengenai pelaksanaan kurikulum kebangsaan. Okey seperti semua sedia maklum di Malaysia kurikulum kebangsaan terdiri daripada dua iaitu KSSM kurikulum standard sekolah menengah dan KSSR kurikulum standard sekolah rendah. Okey untuk pengetahuan semua sebelum adanya KSSM dan KSSR ni kurikulum kebangsaan terdiri daripada KB KBSM kurikulum bersepadu sekolah menengah dan KBSR iaitu kurikulum bersepadu sekolah rendah. Okey jadi kenapa adanya perubahan ni? ke okay, adanya perubahan ni sebabnya Kementerian Pendidikan Malaysia iaitu KPM uh, nak rumbak sistem pendidikan Malaysia melalui perubahan kandungan kurikulum pedagogi dan pentaksiran agar uh, ianya relevanlah mengikut keperluan abad ke-21. Okey matlamat KSSR ni uh, ianya nak uh, nak bentuk uh, perkembangan individu secara seimbang dan menyeluruh meliputi aspek uh, jasmani emosi, rohani dan intelek bagi uh, seseorang individu tu menghadapi cabaran abad ke-21. Okey, seterusnya uh, sebagai uh, tambahanlah uh, di Malaysia, kurikulum kebangsaan ini dikawal selia oleh Kementerian uh, Kementerian Pendidikan Malaysia sendiri, KPM dan ini juga tertakluk kepada Akta Pendidikan 1996. Okey, seterusnya kita pergi kepada yang kedua iaitu kaedah pengajaran dan pembelajaran. Okey uh, di dalam kaedah pengajaran dan pembelajaran ini, pelajar biasanya digalakkan untuk berfikir secara uh, kritis melalui pembelajaran berasaskan kebat iaitu kemahiran berfikir aras tinggilah guru-guru uh, akan menggalakkan hmm. pelajar untuk berfikir luar kotak ataupun macam memerhati sesuatu yang uh, boleh uh, orang kata relatekan apa yang dibelajar dengan dunia nyata dengan realiti dan seterusnya adalah pembelajaran aktif dan interak, uh, interaktif di mana guru akan mendorong para pelajar untuk terlibat secara aktif lah, uh, terhadap aktiviti yang dijalankan di dalam kelas dan aktiviti yang dijalankan di dalam kelas ini juga berpusatkan pelajar dan kebiasaannya uh, guru hanya berperanan sebagai fasilitator lah dan pelajar yang akan orang kata ke aktiviti tersebut. Uh, seterusnya kita pergi kepada kaedah Penilia, pe, penilaian pelajar. Okey maafkan saya kita dapat empat jenis penilaian yang akan dilakukan iaitu yang pertama pentaksiran uh, bilik darjah iaitu PBD. Yang kedua pen, uh, pentaksiran sumatif pembelajaran berasaskan uh, sekolah, penilaian berasaskan sekolah PBS uh, dan sijil pelajaran Malaysia SPM. Okey um, kita pergi kepada PBD dan PBS dulu. Okey, di dalam PBD dan PBS ni, guru-guru akan menilai pelajar uh, di dalam kelas secara berterusan sepanjang sesi pengajaran dan pembelajaran berlaku. Dan dalam penilaian tu juga, guru-guru akan dapat uh, memperbaiki cara mereka mengajar, pengajaran mereka mengikut potensi yang ada pada diri murid lah, mengikut mereka punya tahap-tahap Uh, seterusnya bagi pentaksiran sumatif ni biasanya melibatkan macam um, peperiksaan akhir tahun yang peperiksaan kalau peperiksaan besar yang ada sekarang ni adalah CJ Pelajaran Malaysia lah SPM sebab PT3 dan UPSR dah ditamatkan, dah ditangguhkan uh, dan digantikan dengan PBD dan PBS. Okey jadi yang seterusnya adalah jenis sekolah. Uh, terdapat kita okay, seterusnya kita pergi kepada pelaksanaan kurikulum antarabangsa. Okey untuk pengetahuan semua, uh, kurikulum antarabangsa ni uh, dah berkembang pesat di negara kita. Uh, biasanya kalau kita boleh lihat uh, pengaplikasian uh, kurikulum antarabangsa ni berada di sekolah-sekolah swasta ataupun sekolah sekolah, -sekolah antarabangsa ke okay, uh, kenapa adanya kurikulum antarabangsa ni di Malaysia adalah untuk uh, memberi uh, pilihan kepada uh, alternatif kepada ibu bapa yang nakkan pendidikan anak mereka bertaraf global uh, sama ada untuk persediaan anak-anak mereka pergi bela sama belajar di luar negara ataupun untuk um, sediakan anak mereka uh, dengan pembelajaran yang lebih fleksibel lah jika dibandingkan dengan uh, pelaksanaan kurikulum um, kebangsaan jadi uh, bila bercerita tentang kurikulum antarabangsa ni uh, setiap silibus uh, yang ada dalam kurikulum ni uh, berasal daripada negara asal mereka sendiri contohnya termasuklah buku teks uh, bahan rujukan dan segala pendekatan uh, mereka ambil daripada negara asal mereka contohnya uh, kurikulum yang ada di Malaysia ni uh, kurikulum British yang kita boleh dapat dekat Garden International School dan kurikulum ni memang akan sekolah ni akan mengambil kurikulum daripada British lah untuk mereka aplikasikan di dalam sekolah mereka. Dan seterusnya adalah kurikulum Australia iaitu Australian International School Malaysia, kurikulum Amerika Mon Kiara International School, kurikulum Kanada Sunway International School dan International Baccalaureate International School uh, at Kuala Lumpur. Jadi eh uh, bila bercerita tentang tentang fleksibiliti uh, kurikulum antarabangsa ni murid-murid um, boleh memilih subjek ataupun pembelajaran mereka berdasarkan minat ataupun perancangan kerjaya mereka sendirilah. Uh, seterusnya penilaian dan peperiksaan yang ada uh, di bawah kurikulum antarabangsa antaranya adalah IGC IGCSE dan a Level, IB Diploma, SAT dan AP yang di bawah American curriculum lah kedua ini. Dan seterusnya uh, mengenai pendekatan pembelajaran uh, mereka menja um, mereka um, lebih ataupun mendorong pelajar mereka untuk belajar berasaskan inquiry, inquiry dan project. Uh, ini di mana mereka akan menekankan pembelajaran kendiri, kajian dan kerja berkumpulan berbanding dengan sekadar hafalan. Contohnya lah, contoh yang ada adalah uh, berdasarkan IB Diploma Program, uh, mereka akan menggunakan projek kreatif dan kajian yang mendalam untuk mereka ni, uh, mereka uh, berada di dalam pengajaran, pengajaran tu lah. mereka akan tumpukan kepada projek itu. Uh, sepanjang pengajaran. Kita okay, untuk kalender akademik pula, uh, ianya bergantung kepada negara asal mereka juga uh, untuk mereka bersekolah ataupun uh, bercuti lah semua bergantung kepada negara asal mereka. Okey seterusnya kita lihat perbandingan yang ada di antara kurikulum kebangsaan dan kurikulum antarabangsa. Uh, Pertama kita tengok daripada segi matlamat. Kalau kita tengok kat sini kurikulum kebangsaan uh, memupuk adalah untuk memupuk identiti kebangsaan memelihara budaya dan warisan negara dalam diri pelajar. Manakala untuk kurikulum antarabangsa pula dia ingin memupuk pelajar yang berfikiran global, inovatif dan kompetitif di peringkat antarabangsa. Okay, untuk bahasa pengantar pula, kurikulum kebangsaan menggunakan bahasa Melayu. Manakala untuk kurikulum antarabangsa, mereka uh, umumnya menggunakan bahasa Inggeris uh, sebagai bahasa pengantar utama mereka lah. Seterusnya ada uh, segi syllabus, syllabus uh, untuk kurikulum kebangsaan ianya lebih berstruktur manakala untuk kurikulum antarabangsa ianya lebih fleksibel. Okay, bagi kos pendidikan pula uh, sudah tentu kurikulum kebangsaan uh, lebih murah kerana adanya subsidi yang diberikan oleh kerajaan manakala untuk kurikulum antarabangsa ianya lebih mahal dan biasanya memang akan ditawarkan di sekolah-sekolah swasta dan antarabangsa okey uh, antara contoh bagi kurikulum kebangsaan pula uh, adalah KSSM, KSSR, KBSM dan KBSR Manakala untuk contoh uh, kurikulum antarabang antarabangsa pula adalah Cambridge International Curriculum, International uh, Baccalaureate Curriculum dan Cambridge Curriculum. Dan seterusnya saya serahkan pembentangan ini kepada uh, rakan seperjuangan saya. Sekarang terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Nur Azu'aliyah binti Azhar dan untuk bahagian saya adalah kelebihan dan kekurangan Uh, kurikulum kebangsaan. Okey, untuk kurikulum kebangsaan ni, dia punya kelebihan adalah uh, penyelarasan standard pendidikan, pembangunan karakter dan nilai murni, pengembangan kemahiran abad dan abad ke-21. Okey, dan untuk kekurangannya adalah sistem penilaian yang rumit, kekurangan sumber daya dan latihan guru, penekanan berlebihan pada aspek tertentu. Seterusnya adalah kelebihan dan kekurangan uh, kurikulum antarabangsa. Antara kelebihan dia adalah pengiktirafan global, pendekatan pembelajaran holistik dan juga penguasaan bahasa Inggeris. Bagi kekurangannya pula adalah kos uh, yang agak tinggi, penyesuaian budaya dan kesesuaian dengan sistem pendidikan tempatan. Yang terakhir untuk pembahagian kerja saya adalah cadangan penambahbaikan. Okey, untuk uh, kurikulum kebangsaan ini, pada pandangan saya Aa, kita perlu meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran dengan penambahbaikan dalam kualiti pengajaran. Seterusnya, penyelarasan dengan standard antarabangsa aa, di mana ia dapat meningkatkan kemahiran guru dalam kajian seperti TIMSS dan PISA. Okey, untuk kurikulum antarabangsa pula, kita perlu meningkatkan akses dan kesamarataan dengan memastikan akses yang sama kepada kurikulum berkualiti tinggi dan dan terakhir peningkatan kompetensi guru dengan latihan dan sokongan berterusan kepada guru dan seterusnya kesan positif kurikulum kebangsaan dan kurikulum antarabangsa untuk kesan positif kurikulum kebangsaan yang pertama membentuk identiti nasional dan yang kedua kos pendidikan yang lebih murah dan yang ketiga kesesuaian dengan keperluan negara dan yang keempat penekanan terhadap nilai moral dan agama dan untuk kesan positif kurikulum antarabangsa yang pertama adalah pendekatan global yang kedua penguasaan bahasa Inggeris dan bahasa asing dan yang ketiga meningkatkan kemahiran berfikir secara kritis dan yang keempat kaedah pembelajaran yang lebih interaktif dan yang terakhir secara kesimpulan dan penutup secara keseluruhannya kedua-dua kurikulum mempunyai kelebihan tersendiri dalam membentuk pelajar yang berilmu berkemahiran dan bersedia menghadapi cabaran masa depan dan yang kedua, serta memupuk nilai moral dan menyediakan pendidikan yang lebih selaras dengan keperluan negara. Dan yang ketiga, memilih sistem pendidikan yang terbaik adalah penting untuk mempertimbangkan keperluan pelajar serta matlamat jangka masa panjang. Dan yang, ke yang keempat, mewujudkan generasi yang cemerlang dalam akademik dan membentuk jati diri yang kukuh dan daya saing peringkat antarabangsa.